Masya Allah, sekarang ini kami Yayasan Amal Malaysia bersama dengan Muslim Care Malaysia memberikan agihan-agihan kepada mereka yang memerlukan asnaf fakir miskin berupa gandum, beras, minyak yang insya Allah keperluan bagi satu set ini boleh menampung sehingga 4 bulan untuk 5 orang makan. Dan Alhamdulillah mereka sangat berterima kasih atas sumbangan tuan-puan. Dan Alhamdulillah Muslim Care Malaysia sangat memberikan cakna kepada mereka. Alhamdulillah berkesempatan membantu sahabat-sahabat untuk menolak barang ke rumah masing-masing setelah mana berjaya menerima agihan daripada kami yang membawa sumbangan daripada tuan-tuan dan puan-puan ke bumi Kabul Afghanistan ini. Masya Allah. Ustaz mewakili sahabat-sahabat Muslim Care menyuruh tuan-tuan dan puan-puan, ayuh, marilah sama-sama kita bersama membantu umat Islam di Kabul. Takbir, Allahu Akbar.